Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wahid bin Abdul Rashid. Saya merupakan founder kepada Green Metric Enterprise Travel and Tourism Berhad. So, kami telah menjalankan perniagaan kereta sewa lebih daripada 12 tahun. So, saya selalu terima banyak mesej daripada sahabat-sahabat yang berminat untuk menjalankan perniagaan kereta sewa. Tapi mereka ni tak ada duit, tak ada modal. Sebab kereta sewa ni kalau ikutkan modal dia sangat besar lah. So untuk selesaikan masalah ni, untuk membantu anda semua, saya dah create satu program di mana dengan modal RM300 sebulan anda dah boleh run bisnes kereta sewa. So bila anda join program ni, anda akan dapat satu sistem lah, sistem tempahan kereta sewa online. So di mana anda akan mendapat satu akaun khas, dan dalam akaun tu anda akan ada link khas lah. Dan anda hanya promotkan link tu, dan customer boleh dapatkan sebut harga, customer boleh buat tempahan, customer boleh buat bayaran menggunakan laman web tu. So, semua bayaran tu akan masuk ke akaun Green Metric, dan anda perlu hantar invoice lah kepada Green Metric untuk kita buat bayaran. So Green Metric akan bayar berapa net price yang you ambil lah. Alright. So kontrak kerjasama ni, kontrak program ni adalah selama setahun, dan kalau dua-dua pihak bersetuju untuk continue, kita akan continue lah. And then selain itu, anda akan mendapat banyaklah sistem yang kita bagi, sistem online invoice di mana anda boleh hantar invoice secara online kepada customer. Customer boleh bayar secara online sama ada dia guna bank transfer ataupun menggunakan kad kredit. So anda tak perlu ada mesin kad kredit. So gunakan kita punya sistem online invoice saja. Yang kedua, yang ketiga adalah anda akan mendapat sistem online rental agreement. Maknanya kita ada satu apps, customer bila dia nak sewa kereta, kita tak pakai borang sewa. Dia just guna kita punya sistem saja, dia boleh sign dekat handphone. So bila customer nak sewa kereta, dia booking online, so sistem tu dah ada dalam kita punya sistem. Rental agreement tu dah ada dalam sistem, dan customer bila nak ambil kereta, dia sign dekat kita punya smartphone ataupun iPad ke, dia boleh sign pakai kita punya smartphone je lah. Alright. Selanjutnya anda akan mendapat coaching lah, coaching online daripada saya dan saya punya team. Kita akan upload video-video tutorial coaching pun semua dalam Facebook group. So anda boleh belajar kat situ. Dan anda juga akan mendapat support group Telegram lah. Kalau ada apa-apa soalan ke pertanyaan ke, boleh tanya dalam group tu, dan kita punya team akan bantu you lah. And then anda juga akan mendapat bahan-bahan pemasaran untuk bisnes sewa. Cuma untuk program ni kita tak bagi email official Green Metric lah. So you boleh gunakan email, Gmail ke apa semua. Dan untuk business card tu, kalau you perlukan, you kena request kat kita, dan kita ada extra fee lah kalau you nak. Yang ni kita tak bagi, business card kita tak bagi, baju kita tak bagi apa semua. Tapi kalau you nak, you boleh request kat kita, dan kita ada akan kenakan extra fees lah. Sebab kita pun kena tempah jugalah benda tu. Alright, so dalam program ni anda akan dibimbing lah, dibimbing macam mana nak memulakan bisnes kereta sewa. Kalau anda tak ada kereta, tak ada masalah. Kalau anda dah ada kereta pun, insyaAllah kita akan bantu you. Target ada, kita nak sampai satu tahap, you akan ada sampai 10 buah kereta. Dan secara purata, kereta kalau you buat betul-betul, marketing betul-betul, dia boleh generate income satu biji kereta minimum RM1,500 lah. So maknanya kalau you ada 10 kereta, you boleh generate income dalam RM15,000. Dia boleh pergi sampai RM20,000. Tapi optimum dia adalah RM15,000 untuk 10 kereta. Alright. So program ni dia bukannya skim cepat kaya ke, scam ke apa semua. You masuk hari ni terus jadi RM15,000. So benda ni ambil masa. So kita akan guide you, coaching you, dan you start slowly grow lah bro. Dan ia bergantung kepada you punya commitment lah. Kita akan bagi sistem, kita akan bagi advice, kita akan bagi ilmu apa semua. Tapi semua tu bergantung kepada you punya action. Kalau you action you pantas, you punya grow tu akan pantas lah. Tapi kalau you punya action tu grow slow, so you punya grow tu slow lah.
So saya nak siapa-siapa yang nak join program ni, make sure you committed, serious dan follow saja apa yang kita bagi. Alright. So program ni terbuka kepada semua warga Malaysia berumur 18 tahun ke atas. Dia ni bukannya seorang yang bankrupt lah. Sebab kalau bankrupt nak beli kereta memang tak boleh lah. And then suka belajar dan boleh guna komputer, tahu guna internet apa semua. Boleh bekerjasama dalam pasukan, dalam grup tu saling support each other lah. Saya tak nak orang yang berfikiran negatif, yang condemn sana, condemn sini, tak nak bekerja dalam berpasukan. Dan kita nak orang yang ceria dan sentiasa berfikiran positif lah. Sebab kereta sewa ni dia melibatkan pelanggan, dia kita berjumpa dengan orang apa semua. Kalau orang tu negatif, tak ceria apa semua, so customer pun tak suka. So itu syarat-syarat dia. So program ni kita akan start selepas selepas raya lah. Selepas raya ataupun start pada 1 Julai 2018. Di mana kita, actually program ni program baru, so kita kena sediakan modul dulu supaya you bila you masuk tu you boleh terus belajar. So tapi kuota dia tak terhad lah. Untuk fasa ni kita nak try 50 orang dulu, and then kalau permintaan bagus, tempah kereta sewa makin banyak apa semua, dan kita akan tambah slowly lah. So untuk fasa ni kita akan offer untuk 50 orang dulu, dan kita akan tambah phase by phase lah. So kalau you all berminat boleh isi borang dekat bahagian bawah, dan you akan dimasukkan dalam grup Telegram khas, dan kita update, kita akan update dekat situ lah. Dan setiap permohonan tu kita akan teliti. Kalau memenuhi syarat, maklumat yang you bagi tu betul, kita akan accept lah. Tapi kalau kita tengok maklumat tu tak lengkap apa semua, dan you kita rasa you tak sesuai, kita akan inform you dan kita akan refund balik duit you lah. Alright, itu saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.